Cendawan susu harimau ini merupakan sejenis cendawan yang boleh didapati di negara kita ini. Dia telah digunakan sekian lama, lebih daripada lebih kurang 400 tahun yang lalu oleh nenek moyang kita. Di negara kita ini merupakan kawasan yang ditemui ataupun yang pertama ditemui ataupun kawasan yang sesuai untuk pertumbuhan cendawan susu harimau ini. Mengapa kita panggil dia cendawan susu harimau? Adalah kerana orang-orang nenek moyang kita yang mereka percaya cendawan ini memang tumbuh daripada titisan susu harimau yang jatuh ke atas tanah, dan daripada titik itulah tumbuhnya cendawan jenis ini. Dan mereka telah mendapati cendawan ini sangat berkhasiat dan telah digunakan untuk mengubati pelbagai-bagai jenis masalah kesihatan, terutamanya daripada segi sistem pernafasan, dan juga gunakan sebagai tonik untuk menguatkan badan mereka. Dia boleh digunakan untuk mengubati sebarang bengkak. Memang kita mulakan kajian cendawan susu harimau ini sejak tahun 2002, kerana kita telah dilangsang oleh Perdana Menteri pada masa itu, di mana kita dan rakan-rakan saya menghadiri satu persilangan bioteknologi di negara kita ini. Dan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir, dia adalah opening speaker. Beliau dia telah berceritakan bahawa dia mempunyai masalah-masalah batuk dan tidak dapat mengubati oleh ubat-ubat daripada barat. Dan akhirnya dia telah mendapat tahu bahawa sejenis cendawan yang didapati daripada hutan di negara ini telah mengubatikan masalah beliau. Oleh itu dia mencadangkan supaya saintis-saintis di negara kita ini membuat kajian ke atas cendawan susu harimau. Kalau kita kutip cendawan susu harimau daripada hutan, kita mungkin dapat kualiti yang berbeza. Dan ini akan berbeza dengan yang kita tanam dekat sistem teknologi atau melalui bioteknologi ini, dia boleh mengawal kualiti. Dan kita boleh tuaikan dia pada tahap kekesanan yang paling tinggi. Memang cendawan susu harimau ini mempunyai nilai-nilai ataupun zat-zat yang berkhasiat untuk pelbagai kelebihan ataupun perubatan. Terutamanya dia mempunyai kandungan polisakarida protein kompleks yang sangat special, yang mempunyai fungsi anti kelelangan. Contohnya batuk-batuk ataupun kelelangan sistem pernafasan seperti asma dan sebagainya, ia adalah berkaitan dengan kelelangan dalam sistem pernafasan dan juga paru-paru kita. Kalau kita boleh mengatasi masalah ini, ia akan menjadi ia akan memperbaiki kesihatan badan kita. Memang sebenarnya kebanyakan cendawan perubatan mempunyai fungsi ini. Tetapi yang dekat cendawan susu harimau ini, dia sangat ketara adalah dia boleh mengawati ataupun immune modulating. Dia mempunyai protein yang berkaitan dan juga boleh mengawal ataupun mengawal palah immunity dalam badan kita. Bertinya kita menghadapi masalah-masalah immunity ataupun keimunan, kan, kita akan dapat masalah sama ada dia lebih tinggi ataupun lebih rendah. Dan cendawan susu harimau ini dia boleh mengawal palas pada palas yang normal. Bertinya dia modulating the immunity. Jadi masalah-masalah yang berkaitan dengan immunity dia boleh mengatasi. Contohnya masalah-masalah yang berkaitan dengan immunity adalah berkaitan dengan kekuatan badan. Contohnya menghadapi masalah-masalah penyakit ataupun diserang oleh penyakit ataupun virus dan sebagainya. Contohnya sesema ke ataupun batuk dan sebagainya. Ia merupakan masalah immunity kita.
Dan selain daripada itu, masalah-masalah yang berkaitan dengan imuniti ataupun berkaitan dengan keimunan makanan ataupun bahan-bahan yang di surrounding kita, dia juga akan adalah berkesan juga.